apa yang wajib kita belajar, benda apa yang sepatutnya kita tumpu. Ha, sebab tu dia sebut kata yang diperlukan pada waktu orang tersebut pada setiap masa, yang tu dia perlu. Nah, sebagai Muslim, ini perkara-perkara yang wajib untuk kita lakukan dan wajib kita belajar perkara tersebut. So, tak boleh tinggal. Masbuk muafiq. Berapa ramai lagi yang pening masbuk muafiq? Sebab masbuk muafiq pun dia pening lagi. Padahal tiap-tiap hari dia akan semayang jemaah. Waktu semayang berjemaah, kadang-kadang akan berlaku iskal, berlaku masalah dalam solat jemaah tersebut. Maka macam mana nak selesai solat jemaah tadi kalau kata dia tidak tahu? Sebab tu, ni'mat Allah Ta'ala bagi kepada kita ilmu ni, Masya Allah, tabarakallah. Bila kita masuk, kita tahu dah. Orang bila rokok, sujud yang kedua, rakaat yang kedua, macam mana kita nak buat bila kita nak masuk dengan dia? Tu mengaji ilmu fardu, fardu ain. Bagi kita tahu macam mana cara nak masuk. Dan kita daripada kecil tu ajak macam tu. Dia ulang, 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 ulang. Oh, kita tahu cara nak masuk. Tuan-tuan pernah jumpa ada orang semayang Jumaat, dia main lambat. Tok imam dah rakaat kedua. Ha? Dia piligan tok imam tu sampai habis. Tuan-tuan pernah dengar? Tok imam dah duduk dah sujud. Ni, tahiyat akhir dah duduk. Dia main-main Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Oh, duduk sekali dengan Tok Imam, lah sekali Tok Imam bagi salam, dia pun Assalamualaikum. Kenapa dia buat macam tuan-tuan? Kerana jahil. Baik, kalau kata orang tu tahu, dia main-main masuk dengan Tok Imam pada waktu duduk tahiyat akhir tu, dia nak kena tambah berapa rakaat lepas tu? Kalau tak tahu, dia pergi hentang 2 rakaat dia tambah. Betul tak? Kalau dia tak tahu, dia main-main dia akan tambah 2 rakaat. Sebab ni Jumaat, saya ikut Tok Imam Jumaat. Dia tak tahu rupanya yang ikut selepas rokok Tok Imam dah kira 4 rakaat dah setelah tu. Sebelum rokok Tok Imam rakaat yang kedua, maka masih lagi boleh ditambah 1 sebelum tu. Dari mana datang ni? Daripada kita. Daripada mana main hukum tu? Daripada hadis. Itu ke ulama susul dalam kitab fiqah, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami tambah-tambah pun. Jadi, kita kata kena mengaji, kena mengaji. Faham tak? Tu dan tu benda tu wajib. Dan beberapa ramai lagi orang yang tak ambil perhatian benda tersebut, dan akhirnya dia tersebab dalam dalam dosa dan selalu buat benda-benda yang tidak dibenarkan. Tentu ada seorang dulu, orang yang soleh zaman dahulu, dia bela seekor keledai betina. Dia orang baik, orang soleh, ni zaman dulu. Dia tak kahwin, ahli ibadah, tapi tidak ada ilmu. Bela keledai, seekor keledai betina, dia bela keledai betina tu. Orang tanya, tuan tak kahwin? Nak? Kenapa tak kahwin? Dia kata, saya tidak ada masalah, tak kahwin pun tak apa, saya ada keledai tu. Tuan-tuan faham? Apa maksud saya? Ah, tu dia. Saya tak kahwin pun tak apa, ada keledai tu, dia kata. Kalau saya nak puaskan nafsu saya pergi kat keledai tu. La ilaha illallah. Lepas tu tuan-tuan, orang yang dengar tu terkejut. Tuan buat dengan keledai tu? Tuan tak tahu kata haram mendatangi binatang? Menangis lelaki tu. Ya Allah, saya ingat benda tu boleh. Rupanya jahil. Dia ingat boleh buat binatang, dia kata. Tak apa kot, buat keledai. Gila. Tuan-tuan, sebab tu penting ilmu. Dan berlaku, kisah ni bukan saya rekod tuan-tuan, ni berlaku dulu, pada zaman dulu berlaku. Dan tu kata Imam Abdul Wahab Sya'rani, ini pentingnya ilmu pada orang dan membezakan orang tersebut dengan makhluk yang lain.